Tengok tu semua rupanya kat sinilah peti, peti money laundering. Ah, tengok tu. Jangan. Ya kah? Apa dalam ada? Kasih tengok handbag kah? Duit kah? Tengok. Oh, kamera. Alamak. I ingat duit juta-juta simpan sini. Bukan politician punya money laundering kah? Money juga. Adakah duit juga betul? Tengok dia orang jaga. Dulu kita phone time. Kalau barang hirang, susah. Oh, betul. Ini expensive kan? Betul. Sekarang digital, okay. Expensive. Ini must take care kan? Film time, ya. Kita kamera besar. Oh, bagus lah. You simpan barang. Biasa kita kata kita beli, mesti jaga barang, ya? Yes. Ini macam I pun mau beli 2-3 mau main restoran, simpan bawang boleh. Bawang lah. Bawang, ya. Mau simpan ayam juga dalam, ya. Tengok tu, wah, all the beautiful equipment. Ini semua orang bayangkan nak rompak pun tak boleh. Ini peti sejuk banyak, banyak air peti pun sejuk pula, banyak berat. Saya kasi code number. Ayo, mau angkat mati dah ni macam mana. Tu dia. Waduh. Wah, the chicken look nice lah. Jadi you cook from yesterday lah? My tajin lah. I think this is from D1. From D1. Inilah periuk-periuk Aeon yang kita akan lancarkan. Really, really super quality. The Chef One brand. Jadi kalau you tengok Jamie Oliver, ada. Tak lama lagi Chef One pun ada juga. Macam-macam produk kita. Ini budak-budak filming crew. Ni semua ni dah test tau. Setiap kali datang, semua sudah kena test. Production. Apa test pagi tadi? RTK test. RTK test. Supaya semua datang negatif. Bagus. Apa pasal? Dia macam tengok ni toki besar. Tengok toki besar. Jangan. Wah, you lupa pakai gigi you ke? Tak ada pakai gigi palsu. Tengok mana gambar tadi? Inilah kita shoot commercial macam ni lah. I hope jadi elok lah. Sebab tak sempat nak repair muka lah. Nanti lah. Muka besar sikit. Ini macam terperanjat nampak hantu saja. Okay, saya kasih rolling lah. Tengok production tengah. House ni. Bagus dia orang buat kerja. Senang saja. Saya angkat gambar Natuk lah senang. Yeah. So, saya tak payah direct. Oh, so nak kerja dengan Syaiwan senang ke tidak? You post saja cantik. Ya kah? Oh, alhamdulillah. Itu bakat posing lah. You sudah register lah tengok. Natural dia? Natural. Itu dia macam tu lah. Tengok. Tu dia tu. Tapi it's true lah. I kerja dengan mana-mana production pun. Semua satu senang. Dunia pun. Director pun cakap. Dia kata, working with you very easy. Dia ada senang, very fast. Tadi Datuk dah complain sikit lah. Kenapa saya angkat lah? Natural. Natural lah. Ini macam sudah tua mesti ada line lah. Datuk pun cakap jangan touch up. Jangan touch up. Kasih natural. Tak apa. Sudah tua memang kedut. Tapi hati tak ada kedut lah. Muka kedut tak apa. Hati jangan kedut. Ni dia buat preparation semua. Hello, auntie. Masak apa hari ni? Tengok buat all set up. Production macam ni lah. Kita ada orang food stylist, tukang style, tukang jaga, tukang berdiri. Mat sibuk ni pun ada. Tengok dia beli makan. Untungnya buat production saya, saya dapat makan pagi, makan tengah hari. Macam-macam. Dia beli nasi biryani. Lepas tu belum makan habis nasi lemak, dapat nasi biryani kambing kan. Lepas tu dia beli Japanese food lagi. Hari ni saya gantung kuali lah. Banyak untung lah. Tong-tong banyak untung. Took all the nice product. Jenama Neoflame by Chef One. Cantik. So tak lama lagi kita buat banyak macam produk good quality. Kita nak buat apa tau, cookery club nanti ya, untuk Aeon. Itu dia. Dia ada bunyi lagi. Nice. Really good stuff.